Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua sehat sentiasa menjaga kesihatan anda. Saya, Cikgu Tin Muli Rajan, cikgu mengajar di SJKT Vivekananda, Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk asid dan alkali tahun 5. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini, cikgu nak murid-murid bersedia dengan barang-barang keperluan seperti buku nota untuk mencatat nota yang penting, buku teks sains tahun 5 untuk rujukan. Murid-murid digalakkan untuk mengambil nota-nota yang penting semasa cikgu memberi penerangan. Cikgu rasa semua dah bersedia. Jom mula. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai 3 objektif pembelajaran yang berikut. Yang pertama, murid-murid seharusnya mendefinisi secara operasi bahan berasid, beralkali dan neutral berasaskan perubahan warna kertas litmus. Maksud mendefinisi operasi di sini bermaksud murid-murid harus mengenal pasti bahan berasid, beralkali dan neutral dengan menjalankan penyiasatan. Objektif yang kedua, murid-murid boleh memberi contoh bahan berasid, beralkali dan neutral. Dan yang ketiga, murid-murid boleh mengitlak sifat bahan berasid, beralkali dan neutral. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, murid-murid, boleh tak anda memberi beberapa jenis makanan yang berasa masin, masam, pahit dan juga manis? Banyak makanan yang terbayang dalam pemikiran anda, kan? Kenapa makanan ini mempunyai rasa yang berlainan? Jom kita tengok. Murid-murid, setiap bahan makanan dan bahan kegunaan harian mempunyai kandungan kimianya yang berbeza. Sifat kimia pada bahan ini yang menentukan sama ada sesuatu bahan bersifat asid, alkali atau neutral. Murid-murid, macam mana nak menentukan sifat-sifat bahan ya? Ya, betul. Sifat-sifat bahan boleh ditentukan dengan menggunakan kertas litmus. Kertas litmus merupakan sejenis penunjuk yang akan berubah warna apabila diuji. Kertas litmus mempunyai dua warna, iaitu warna biru dan warna merah. Selain kertas litmus, kita juga boleh menguji sifat sesuatu bahan melalui deri rasa dan sentuhan. Namun, ia bukanlah penunjuk saintifik. Perubahan warna dalam kertas litmus menunjukkan sifat sesuatu bahan. Bahan asid. Bahan asid akan menukarkan kertas litmus biru kepada warna merah dan kertas litmus merah kekal merah apabila bersentuhan dengan bahan kimia yang bersifat asid. Bahan alkali pula akan menukarkan warna kertas litmus merah kepada warna biru dan warna kertas litmus biru akan kekal biru apabila bersentuhan dengan bahan kimia yang bersifat alkali. Manakala, bahan yang bersifat neutral tidak akan menukarkan warna kertas litmus.
Jadual ini menunjukkan perubahan warna dalam kertas litmus apabila diuji dengan bahan berasid, beralkali dan neutral. Kertas litmus juga sangat sensitif. Pastikan tangan anda kering semasa memegang kertas litmus. Sebelum cikgu menerangkan lagi mengenai sifat-sifat bahan, jom kita menonton satu video klip mengenai asid, alkali dan neutral. Lihat kepada gambar-gambar yang dipaparkan. Apakah rasa bagi setiap makanan itu? Ya, rasa gula manis, rasa limau masam, rasa peria pahit, rasa ikan bilis masin, rasa nasi pula tawar. Murid-murid, rasa makanan tadi boleh dibahagikan kepada 5 kumpulan utama, iaitu manis, masam, pahit, masin, tawar. Murid-murid, bagaimana anda tahu bahawa makanan ini manis? Ya, cuba dengan lidah anda. Pada permukaan lidah, terdapat banyak sel deria yang disebut tunas rasa. Rasa makanan yang tertentu dapat dikesan pada kawasan yang tertentu sahaja. Hujung manis, belah tepi masam masin, pangkal lidah pahit. Murid-murid, rasa makanan dipengaruhi oleh sifat kimia makanan, iaitu asid, alkali dan neutral. Ada makanan yang bersifat asid, alkali dan neutral. Murid-murid, cuba lihat kepada gambar yang dipaparkan. Semua makanan ini ialah makanan berasid. Apakah rasa makanan ini? Ya, makanan ini mempunyai rasa masam. Seterusnya, murid-murid, lihat kepada bahan-bahan ini pula. Semua bahan ini ialah bahan beralkali. Apakah rasa bahan ini? Ya, bahan ini mempunyai rasa pahit. Sekarang, lihat pula makanan ini. Makanan ini ialah makanan neutral. Apakah rasa makanan ini? Ya, makanan neutral ini mempunyai rasa manis, masin atau tawar. Wow, seronok kan menonton video tadi? Mesti murid-murid tak sabar nak buat penyiasatan sendiri kat rumah kan? Sekarang, murid-murid dah kenal sifat kertas litmus. Kita akan mempelajari mengenai sifat bahan pula. Jom kita mula dengan sifat bahan berasid. Perkataan asid berasal daripada Latin acidus, yang bermaksud masam. Asid bersifat mengakis secara semula jadi. Asid berasa masam dan mempunyai nilai pH kurang daripada 7. Bahan asid akan menukarkan warna kertas litmus biru kepada merah. Asid terdapat dalam pelbagai makanan yang kita ambil setiap hari. Antaranya limau, nenas, asam jawa dan banyak lagi. Terdapat juga asid buatan manusia yang dihasilkan bagi tujuan kegunaan di makmal atau kilang. Baiklah murid-murid, masa untuk menguji kefahaman minda anda tentang asid. Saya berharap murid-murid telah bersedia untuk menjawab soalan. Murid-murid, antara bahan-bahan yang berikut, yang manakah mempunyai sifat asid?
Murid-murid ada 20 saat untuk menjawab soalan ini. Selamat mencuba. Cikgu berharap murid-murid telah menjawab soalan tadi. Mari kita bincang jawapan. Bahan-bahan yang bersifat asid adalah nenas, yogurt, limau, cuka, bateri dan peluntur. Jika kita menguji bahan-bahan tersebut dengan menggunakan kertas litmus warna biru, ia akan bertukar kepada warna merah. Ini bermaksud bahan-bahan tersebut bersifat asid. Baiklah murid-murid, seterusnya kita akan mengenali sifat alkali pula. Perkataan alkali berasal daripada perkataan Arab iaitu al-kuli. Bahan beralkali berasa licin apabila disentuh. Alkali berasa pahit dan mempunyai nilai pH lebih daripada 7. Alkali juga menukarkan kertas litmus merah kepada biru. Alkali biasanya terdapat dalam alat pencuci rumah. Antara contoh bahan beralkali ialah sabun, pencuci, ubat gigi, sabun mandi dan sebagainya. Selain itu, makanan seperti peria, putih telur, ulam, kopi, serbuk koko dan serbuk penaik juga bersifat alkali. Baiklah murid-murid, masa untuk menguji kefahaman minda anda tentang alkali. Saya berharap murid-murid telah bersedia untuk menjawab soalan. Murid-murid, antara bahan-bahan yang berikut, yang manakah mempunyai sifat alkali? Anda ada 20 saat untuk mencuba soalan ini. Selamat mencuba. Cikgu berharap murid-murid telah menjawab soalan tadi. Mari kita bincang jawapan. Bahan-bahan yang bersifat alkali adalah peria, serbuk penaik, serbuk koko, ubat gigi, sabun pencuci dan sabun mandi. Jika kita menguji bahan-bahan tersebut dengan kertas litmus warna merah, ia akan bertukar kepada warna biru. Ini bermaksud bahan-bahan tersebut bersifat alkali. Baiklah murid-murid, seterusnya kita akan mengenali sifat bahan neutral. Bahan neutral adalah bahan yang mempunyai nilai pH 7. Bahan neutral tidak menukarkan warna kertas litmus biru atau merah. Ada bahan neutral berasa tawar, masin dan juga manis. Antara contoh bahan neutral adalah air suling, larutan garam dan larutan gula. Contoh makanan yang bersifat neutral adalah nasi, minyak masak, mentega, betik dan sebagainya. Baiklah murid-murid, masa untuk menguji kefahaman minda anda tentang neutral. Saya harap murid-murid telah bersedia untuk menjawab soalan. Murid-murid, antara bahan-bahan yang berikut, yang manakah mempunyai sifat neutral? Selamat mencuba.
Cikgu berharap murid-murid telah menjawab soalan tadi. Mari kita bincang jawapannya. Bahan-bahan yang bersifat neutral adalah betik, mentega, minyak masak, keledek, gula dan garam. Jika kita menguji bahan-bahan tersebut dengan kertas litmus warna merah dan biru, ia tidak akan bertukar warna. Ini bermaksud bahan-bahan tersebut bersifat neutral. Murid-murid kena ingat ya, bahan asid dan alkali buatan manusia yang digunakan di dalam makmal dan juga kilang sangat berbahaya. Jika murid-murid tertumpah asid atau alkali secara tidak sengaja, mesti mencuci bahagian badan yang terkena dengan air yang banyak dan mesti berjumpa dengan doktor. Jadi, jangan main-main dengan bahan asid dan alkali yang terdapat di makmal sekolah anda. Murid-murid, apakah cara lain yang boleh digunakan untuk mengenal pasti sifat kimia bahan? Murid-murid, tahu tak kita juga boleh menggunakan jus kubis ungu untuk menentukan sifat kimia sesuatu bahan. Murid-murid juga boleh menggunakan kaedah ini di rumah untuk menentukan sifat kimia sesuatu bahan. Ekstrak jus kubis ini boleh dijadikan sebagai penunjuk sifat kimia berdasarkan perubahan warna jus tersebut. Okey murid-murid, sekarang masa untuk menjawab soalan subjektif. Rasa tak sabar nak jawab soalan kan? Okey, cikgu harap murid-murid dah sedia untuk menjawab soalan. Soalan 1. Bagaimanakah sifat kimia sesuatu bahan boleh ditentukan? Jawapannya menggunakan kertas litmus. Bagus murid-murid. Soalan seterusnya. Nyatakan nilai pH bagi bahan bersifat alkali. Jawapannya, nilai pH 7 ke atas. Skala pH ini mempunyai 14 nilai. 1 hingga 6 bersifat asid, 7 neutral dan 8 hingga 14 bersifat alkali. Pandai murid-murid yang mendapat jawapan betul. Tepuk untuk diri anda. Soalan ketiga. Apakah sifat kimia bahan yang ditunjukkan pada rajah? Jawapannya bersifat asid. Betul jawapan murid-murid. Dila pernah belajar bahawa perea bersifat alkali yang mempunyai rasa pahit. Tetapi apabila Dila menguji perea tersebut dengan menggunakan kertas litmus, dia mendapati perea itu bersifat asid. Nyatakan inference anda. Mengapa ya? Murid-murid kena ingat ya, sifat sesuatu bahan boleh dipengaruhi oleh faktor luaran. Dalam soalan kebat ini, perea mempunyai sifat kimia alkali secara semula jadi. Tetapi apabila perea itu disembur dengan baja yang bersifat asid, maka perea itu akan mempunyai sifat asid. Jadi, di sini cikgu ingin mengingatkan murid-murid bahawa sifat kimia sesuatu bahan harus diuji dulu dengan kertas litmus
atau alat penunjuk sebelum menentukan sifat bahan itu. Rasa dan sentuhan tidak dapat menentukan sifat kimia sesuatu bahan. Kita sambung dengan soalan 5. Senaraikan 4 bahan yang bersifat neutral. Jawapannya, garam, gula, minyak masak, keledek dan sebagainya. Pandai murid-murid. Saya harap semua murid dapat menjawab semua soalan dengan betul. Kalau tak dapat, jangan risau. Teruskan usaha anda. Jangan putus asa. Kita sambung dengan soalan 6. Selain daripada kertas litmus, kita juga boleh menentukan sifat kimia bahan dengan... apa jawapannya ya? Betul. Jawapannya, kita boleh menggunakan ekstrak jus kubis ungu untuk menentukan sifat kimia bahan. Selain itu, air didihan bunga raya juga boleh digunakan sebagai penunjuk sifat kimia bahan. Soalan 7. Apakah sifat bahan yang ditunjukkan pada rajah? Asid, alkali ataupun neutral? Betul. Ubat gigi jika diuji dengan kertas litmus merah, ia akan berubah kepada warna biru. Pandai murid-murid. Soalan seterusnya. Aina ingin memasak kari ikan. Dia memerlukan asam jawa untuk memasak kari ikan. Tetapi, dia kehabisan asam jawa di rumahnya. Apakah alternatif bahan yang lain boleh menggantikan asam jawa? Bahan apa yang boleh menggantikan asam jawa ya? Murid-murid boleh rujuk nota tadi untuk menjawab soalan ini. Jawapannya, antara bahan yang boleh menggantikan dalam masakan kari ikan Aina ialah limau, tomato atau cuka. Beri tepukan untuk diri sendiri. Soalan 9. Jika bahan berasid diuji dengan menggunakan kertas litmus, nyatakan perubahan warna yang berlaku. Murid-murid boleh tak ingat kembali perbincangan mengenai kertas litmus tadi? Kalau ingat, senang untuk menjawab soalan ini. Dapat tak jawapan? Betul. Bahan berasid akan menukarkan kertas litmus biru kepada merah dan tiada perubahan pada kertas litmus merah. Wah, kita dah sampai soalan terakhir. Jika murid-murid tertumpah bahan berasid atau beralkali pada bahagian badan anda semasa di dalam makmal sekolah, apakah tindakan yang harus diambil? Ya, murid-murid harus mencuci bahagian yang kena asid atau alkali dengan air yang banyak dan segera berjumpa dengan guru anda. Ingat ya, murid-murid, jangan bermain di dalam makmal sains. Okey, masa untuk mengimbas semula pembelajaran kita hari ini. Yang pertama, cikgu berharap murid-murid dapat mendefinisikan secara operasi bahan berasid, beralkali dan neutral berasaskan perubahan warna kertas litmus. Seterusnya, murid-murid dapat memberi contoh bahan berasid, beralkali dan neutral. Dan yang ketiga, murid-murid dapat mengitlak sifat bahan berasid, beralkali dan neutral.
Saya harap apa yang disampaikan hari ini dapat membantu murid-murid untuk memahami topik ini dengan lebih senang lagi. Sehingga kita jumpa lagi. Selamat maju jaya!